Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Presiden Parti Ikatan Demokratik Malaysia, Sheikh Saddiq Sheikh Abdul Rahman meminta UMNO supaya berhenti daripada menipu rakyat berhubung pendirian parti itu dalam penetapan tarikh pilihan raya umum ke-15. Ia selepas ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Seri Muhammad Shankar Samsudin pada Isnin dilaporkan berkata, kenyataan terbaru Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkenaan kesediaan menghadapi PRU15 ketika banjir adalah sebagai metafora bagi menggambarkan tahap kesediaan parti itu. Presiden UMNO sendiri yang kata BN sanggup redah banjir dan hujan lebat jika PRU diadakan pada tahun ini, sekarang dah hujung September. Jabatan Meteorologi Malaysia pun dah ramal banjir besar penghujung November ini. Jadi apa yang metafora? Soal Sheikh Saddiq menerusi satu hari. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.